Siri yang keempat, dan hari ini kita akan bercerita tentang kebenaran. Baik, apakah itu kebenaran? Dan adakah kebenaran wujud? Kebenaran hakiki kita tidak boleh nafikan bahawa ia sememangnya wujud, kerana jika ia tidak wujud, kita terpaksa menafikan segala benda yang wujud di depan kita, kerana apa yang wujud di depan kita menuntut kepada wujudnya sesuatu yang benar, barulah segala apa yang kita nampak, yang kita rasa ini segalanya wujud. Baik, perkara pertama yang kita harus telusuri ialah perjalanan untuk kita menggapai, menggarap kebenaran itu sendiri. Kerana salah satu perkara yang kita tidak boleh tepikan ialah peranan keraguan dalam usaha kita untuk mencapai kebenaran. Dan kenapa keraguan ini penting? Sehinggakan dalam Al-Quran itu sendiri, dalam surah Al-Baqarah, ayat yang kedua, ialah kita bula raibafi. La raibafi itu sendiri merupakan satu pengiktirafan kepada fungsi keraguan dalam jalan untuk mencapai kebenaran. Sebab itulah di bahagian lain dalam Quran, kul hatu burhanukum in kuntum sadiqin, bawalah bukti-bukti kamu jika kamu ialah orang yang benar. Maka di sini bagaimana kita melihat sikap Islam dan sikap kita sebagai umat Islam dalam menanggapi perkara ini? Pertama, dalam surah Al-Baqarah tadi kita dah melihat bahawasanya keraguan merupakan sesuatu yang perlu untuk setiap daripada kita mencapai kebenaran. Dan ini sebenarnya memang satu pengalaman biasa. Bahkan dalam karya-karya agung seperti Munqidh oleh Al-Ghazali ataupun Descartes, major philosophical works, mereka sendiri pernah melalui fasa-fasa keraguan sebelum kemudian mencapai sesuatu kebenaran yang telah mereka pegang. Okay? Jadi itu ialah yang pertama, bahawa kita sebagai manusia, Tuhan telah memberikan seperti mana yang telah kita lihat sebelum ini, akal yang rasional, dan kemudian seterusnya Tuhan juga memberikan kita autonomi, kebebasan untuk kita keluar, untuk kita mencari, untuk kita meragui apakah dia yang benar, supaya kemudian pada akhirnya kita boleh berpegang dengan sesuatu kebenaran. Jadi Ramadan ini sendiri juga merupakan satu perjalanan. Perjalanan untuk kita kembali ke dalam diri, untuk kita kembali mempersoalkan diri kita, dan kemudian menggapai, kita sampai kepada sesuatu yang kita yakin sebagai kebenaran. Yang kedua adalah dimensi kebenaran. Bila kita bercakap tentang perbezaan dalam dimensi kebenaran, ada dua sekurang-kurangnya dimensi yang ada. Yang pertama ialah dimensi benar, iaitu true. Yang kedua ialah dimensi sebenar, iaitu real. Jadi perkara yang benar adalah tidak cukup sekadar menjadi benar, ia harus juga menjadi sebenar, iaitu real. Kita melihat api yang membakar. Kita tahu bahawa api itu membakar, habanya panas. Jadi itu ialah satu statement, satu pernyataan. Pernyataan itu benar, itu ialah kualiti pernyataan tersebut, iaitu pernyataan itu benar. Tetapi macam mana kita tahu bahawa pernyataan itu sebenar? Maka di sini ialah peranan pengalaman seorang individu itu sendiri untuk kemudian mengetahui melalui pengalaman bahawa perkara itu adalah benar. Jadi itu ialah kebenaran dalam pengalaman yang banyak diperoleh dalam kebenaran beragama itu sendiri. Seperti mana kita sedang mengalami yang kita sebut sebelum ini, pengalaman orang-orang marginal, pengalaman orang-orang yang tidak ada suara dalam masyarakat sebagai implikasi sosial semasa Ramadan. Maka moga-moga kita dapat mencapai kebenaran tersebut dalam diri kita. Kemudian yang ketiga ialah perbuatan mendikte kebenaran. Apabila kita berada dalam masyarakat berbilang kaum, berbilang kepercayaan, berbilang agama, kita tidak boleh lari daripada kepelbagaian pegangan terhadap kebenaran yang tidak boleh dirundingkan lagi. Dan perkara ini akhirnya menuntut kita kepada satu sikap untuk saling menerima dan mendakap kepelbagaian ini, dan kepelbagaian juga boleh jadi merupakan satu kebenaran. Jika tidak, masakan Tuhan sendiri mengatakan di dalam Quran, kalau boleh Tuhan nak buat semua satu umat. Tetapi akhirnya Tuhan membuat kepelbagaian umat ini untuk kita saling kenal mengenal. Maka kita dakaplah kepelbagaian ini juga sebagai salah satu kebenaran di dalam masyarakat kita. Maka itu sahaja setakat ini. Kita jumpa lagi pada video seterusnya. Assalamualaikum.